Okey, minggu ini untuk DIY Ilham Dekor Impiana, Syara akan share dengan anda. Kita nak buat pasu, tapi pasu ni berlainan sikit. So, kalau nak tahu, kena tengok. Okey, jom. Ambil pengilat kuku ni. Kita akan tuang. Ambil ni, batang ni. Okey, dan masukkan. Nampak tak, guys? Dia macam marble effect. Alright. Slowly masukkan. Alright. Okay. Macam ni ke? Okay, so sekarang kita ambil batu-batu kecil ni, kita susun. Okay, so last sekali kita akan ambil lilin. And letak. Alright, selamat mencuba.